Salam keluarga Malaysia, berita Parlimen bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Kerajaan tidak pernah mengabaikan kedaulatan Sabah dalam apa jua perkara termasuk berkaitan isu keselamatan. Tegas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berhubung isu tuntutan Kesultanan Sulu, kerajaan tidak berdiam diri dan mengambil tindakan sewajarnya untuk memastikan kedaulatan negara tidak dicabuli. Adalah tidak betul mengatakan kerajaan tidak serius. Kerajaan telah buat yang terbaik. Pelantikan setampa, kenapa setampa tu boleh dilantik? Oleh kerana benda tu dibuat secara ex parte. Maknanya kerajaan Malaysia tidak diberitahu maklum pun berhubung dengan pelantikan itu. Padahal dalam soalan arbitration, there must be consensual. Both party must agree. Ini dilantik secara ex parte. Tindakan dia secara sendiri saja. Saya cukup yakin masalah undang-undang ini tidak diselesaikan, dia boleh mendatangkan kekecohan di kalangan mereka di Mindanao, Sabah, di Southern Philippines. Beliau bercakap dalam sidang media di Parlimen. Tegas beliau pada masa sama, keselamatan di Sabah perlu ditingkatkan kerana kemungkinan akan ada ancaman dari selatan Mindanao susulan keengganan Malaysia membayar pampasan berkenaan. Beliau sebelum itu memaklumkan sidang Dewan Rakyat, tuntutan dibuat waris Sultan Sulu melalui Mahkamah Madrid adalah terbatal dan tidak sah. Dalam sesi waktu pertanyaan menteri sebelum itu, Datuk Seri Wan Junaidi ketika pertanyaan ahli Parlimen Papar Ahmad Hassan menjelaskan kerajaan tidak pernah berdiam diri dan telah mengambil tindakan sewajarnya berhubung isu tersebut. Kerajaan Malaysia melalui Jabatan Peguam Negara dan Kementerian Luar Negeri telah melantik peguam Sepanyol dan Perancis untuk mewakili kerajaan bagi tujuan menangani segala tuntutan yang dibuat terhadap Malaysia. Malaysia tidak mengambil bahagian dalam prosiding timbang tara yang dikatakan kerana Malaysia sentiasa menegakkan dan tidak pernah mengenepikan kekebalan kedaulatan sebagai sebuah negara berdaulat, tambahan pula identiti penuntut diragui dan belum disahkan. Kerajaan sentiasa peka dan bersedia untuk mencabar sebarang tindakan penguatkuasaan keputusan final award yang tidak sah tersebut di bawah New York Convention sekiranya dilaksana oleh penuntut bila-bila masa dan di mana juga bagi memastikan kepentingan kerajaan sentiasa terpelihara. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengadakan pertemuan dengan delegasi tokoh-tokoh bahasa bagi membincangkan mengenai pemerkasaan bahasa kebangsaan. Pertemuan di Parlimen itu dihadiri Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Dr. Rais Yatim. Menurut Tan Sri Dr. Rais, antara perkara yang dibincangkan dalam pertemuan itu ialah usaha penggunaan bahasa Melayu dalam urusan rasmi di luar negara. Misalnya sekiranya orang Vietnam atau Perdana Menterinya datang kemari dalam bahasa Vietnam, maka Perdana Menteri kita harus juga berbahasa Melayu dan berulang dengan keadaan diplomasi antarabangsa. Memerlukan interpretasi dan sebagainya. Cara ini akan melonjakkan bahasa Melayu sebagai bahasa negara yang bertaraf nasional dan antarabangsa. Hadir sama Pengerusi Dewan Bahasa dan Pustaka, Datuk Seri Profesor Dr. Awang Sarian dan Ketua Satu Gabungan Penulis-Penulis Nasional, Datuk Zainal Abidin Burhan. Februari lalu, Perdana Menteri memaklumkan Malaysia akan menggunakan bahasa Melayu dalam setiap urusan rasmi negara, termasuk mesyuarat dan persidangan antarabangsa sebagai usaha memartabatkan bahasa kebangsaan.
Sesi perbahasan usul menjunjung kasih titah diraja. Kerajaan perlu menjalankan kajian mengenai status sosioekonomi rakyat di Sarawak, khususnya di kawasan luar bandar. Ahli Parlimen Serian Datuk Sri Richard Riot berkata, kajian itu perlu bagi merapatkan jurang serta ketidakseimbangan dalam kalangan masyarakat termasuk etnik Dayak. Di Bandar Serian, di Pekan Serian, terdapat 1,145 kedai. 1,145 buah kedai di Pekan di Bandar Serian. Tetapi dari sejumlah 1,140 buah kedai di Pekan Serian, hanya 48% dimiliki oleh masyarakat etnik Dayak. 48% dari 1,145 buah merupakan 0.04%. Jadi oleh demikian ini adalah antara sebab mengapa saya mohon kepada kerajaan supaya benar-benar mengadakan kajian tentang sosioekonomi supaya ketidakseimbangan ini dapat dijurangkan. Ahli Parlimen Serian itu turut memohon supaya 35% daripada kerusi Parlimen diperuntuk kepada Sabah dan Sarawak. Isu pencen melibatkan anggota Kabinet perlu dikaji semula bagi menjimatkan perbelanjaan kerajaan. Antara dicadangkan menghentikan pemberian pencen kepada bekas anggota Kabinet memandang mereka sudah menerima pencen sebagai ahli Parlimen. Perkara itu dibangkitkan Ahli Parlimen Kangar Nur Amin Ahmad sebagai saranan membudayakan perbelanjaan berkhemah, cekap dan mengelak perbelanjaan tidak perlu. Beliau berkata adalah memadai bekas anggota Kabinet hanya diberikan gratuiti secara sekali bayar berbanding pencen seperti diamalkan sekarang. Yang pertama, sekiranya boleh, kita perlulah hadkan pelantikan anggota Kabinet dan juga agensi kerajaan. Untuk pelantikan ya, sebagai dalam GLC dan dalam GLIC, kita boleh memperkemaskan sistem pelantikan dan bukanlah mengambil lantikan ini. Bagi saya, tidak sepatutnya ahli-ahli Parlimen memegang ataupun mengambil jawatan-jawatan yang di luar cabang legislatif. Selain itu, perbelanjaan sektor awam boleh diperkemaskan dengan mempercepatkan kenaikan gaji kakitangan awam yang berjawatan rendah. Jadi mana-mana kakitangan awam yang kita ambil yang bergaji rendah, kita seharusnya mempunyai satu roadmap ataupun kenaikan tangga gaji yang lebih cepat dalam tempoh 5 tahun mereka ini sudah layak untuk membayar cukai. Nur Amin juga menyarankan syarikat yang mendapat kontrak kerajaan perlu membuat caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Pembangkang sedia berbincang dengan kerajaan bagi meneruskan memorandum persefahaman MOU transformasi dan kestabilan politik. Ahli Parlimen Seremban Anthony Lok Siu Fuk berkata, MOU yang ditandatangani pada September tahun lalu sedia diteruskan dengan MOU 2.0 hingga tempoh pilihan raya umum baharu diadakan. Beliau mengakui lanskap politik negara kini lebih stabil untuk menjayakan agenda pembangunan demi kepentingan rakyat dan masa depan negara. Hasil kesepakatan dan kematangan ini, pindaan Perlembagaan Persekutuan berkaitan Perjanjian Malaysia 1963 telah berjaya diluluskan melebihi 2/3 ahli Dewan Rakyat dan Dewan Negara pada Disember lalu. Sesungguhnya peristiwa tersebut bakal terpahat sebagai detik bersejarah buat seluruh rakyat Malaysia. Kematangan politik seperti inilah yang diadambakan oleh rakyat baginda. Pada masa sama, Anthony Lok juga menggesa Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob tidak melayan desakan sesetengah pihak agar Parlimen dibubarkan bagi membuka laluan kepada PRU ke-15. Katanya banyak pihak tahu desakan itu wujud, namun sekarang bukanlah masa yang sesuai untuk diadakan PRU. Ada perjanjian. Kita sementara waktu ini, COVID belum reda, belum selesai, kita tangguhkan pilihan raya. Mungkin sehingga akhir tempo parlimen ini.
Bantuan kepada penduduk terjejas banjir dibangkitkan Wakil Kuala Langat, Datuk Dr. Xavier Jayakumar. Beliau memuji komitmen kerajaan dalam menghulurkan bantuan kepada rakyat yang memerlukan. Dalam masa sama, Wakil Kuala Langat itu berharap wakil rakyat dapat mengemukakan cadangan bagi meningkatkan hasil negara untuk menangani masalah banjir secara menyeluruh. Nak minta rakan-rakan kita di Parlimen bagi cadangan. Macam mana kita nak meningkat revenue negara untuk digunakan untuk atasi masalah-masalah yang kita hadapi sekarang. Ya, luar biasa. It might be climate change, it might be a black swan event. Kita tak tahu. Tetapi ini satu-satu yang kita kena fikir bersama. Kedudukan Sabah dan Sarawak sebagai sebuah wilayah harus diberikan hak sewajarnya. Ia termasuk aspek agihan peruntukan bersesuaian dengan keluasan dan status terkini dua wilayah itu selaras dengan semangat Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Ahli Parlimen Batang Lupar, Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata, selaras perjanjian sama, Kerajaan Sarawak juga kini sedang mengkaji untuk menuntut hak mempunyai wakil dalam Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN, bagi mendapatkan angka tepat hasil negara. Dengan semangat MA63, jawatankuasa antara kerajaan IGC yang ditubuhkan untuk menyelesaikan butiran akhir Perjanjian Malaysia 1963 telah menyatakan dalam peringan 24 laporannya bahawa Sarawak dan Sabah mesti diwakili dalam LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri. Ia adalah mandatory, namun sehingga kini Sarawak tidak pernah diwakili dalam Lembaga Hasil Dalam Negeri. Di dalam peringan 24-1 IGC, jelas tertera rekomendasi tuntutan sejak tahun 1962, jadi sudah tiba masanya perkara ini dipandang serius dan seterusnya dilaksanakan oleh Kementerian Kewangan dengan segera. Beliau berkata ia penting bagi membolehkan negeri itu membuat tuntutan sewajarnya berlandaskan hak dan undang-undang seperti termaktub dalam perkara 112-D Perlembagaan Persekutuan. Semua ahli parlimen disaran menyokong penuh pembentangan rang undang-undang RUU anti lompat parti yang akan dibahas untuk kelulusan di sidang Dewan Rakyat minggu hadapan. Ahli Parlimen Kampar Su Kiong Siong berkata, RUU tersebut untuk memastikan semua ahli yang berhormat tidak mengkhianati mandat telah diberikan rakyat. Sedar, memang di kalangan ahli-ahli parlimen juga ada pihak parti yang akan berasa kurang selesa jika undang-undang ini diluluskan yang akan menghalang ahli parlimen daripada lompat dan menyebabkan kestabilan politik di dalam negara tergugat. Beliau berkata RUU tersebut penting bagi memastikan kestabilan politik negara dan ia selaras dengan titah yang di-Pertuan Agong yang mahu ahli parlimen mengekalkan persefahaman dan memelihara kestabilan politik. Saksikan secara langsung Majlis Pelancaran Hari Terbuka GLC 2022 yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob pada 11 Mac 2022 jam 3.10 petang di TV1, saluran berita RTM dan rtmclick.rtm.gov.my. Mekanisme subsidi produk minyak akan dikaji semula supaya dapat dilaksanakan dengan lebih bersasar dan menumpukan bantuan dan subsidi kepada golongan rentan dan mereka yang benar-benar memerlukan bantuan. Jelas Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz, pelaksanaannya dijangka dapat mengoptimumkan sumber kewangan kerajaan dan penjimatan yang dicapai dapat diagihkan semula. Kerajaan juga tidak boleh meminjam untuk membiayai belanja mengurus
OE ini seperti kos subsidi. Dengan itu, kenaikan kos subsidi perlu diimbangi dengan pertambahan hasil dan juga penyimpanan perbelanjaan. Program subsidi semasa melibatkan harga bersubsidi yang sama dinikmati semua tanpa mengira kaya atau miskin. Tambahan pula, golongan yang berpendapatan tinggi akan menikmati lebih subsidi berdasarkan tahap penggunaan yang lebih besar berbanding dengan mereka yang berpendapatan rendah. Dengan itu, kerajaan akan mengkaji semula mekanisme subsidi produk minyak supaya dapat dilaksanakan dengan lebih bersasar dan menumpukan bantuan dan subsidi kepada golongan rentan dan mereka yang benar-benar memerlukan bantuan. Menjawab soalan Wakil Bukit Bendera Wong Hun Wai, beliau memaklumkan kerajaan terpaksa menampung peningkatan subsidi petrol, diesel dan gas cecair memasak LPG yang ketara sehingga 10 kali ganda, iaitu meningkat daripada RM200 juta ringgit untuk Januari 2021 kepada lebih RM2 bilion pada Januari tahun ini. Ditambah isu krisis Rusia-Ukraine, harga minyak mentah dunia telah naik mendadak. Jelas beliau lagi, sekiranya harga minyak mentah dunia kekal melebihi $100 Amerika setong, jumlah subsidi bagi keseluruhan tahun 2022 dijangka mencecah RM28 bilion berbanding RM11 bilion pada tahun lalu. Kerajaan sedang meneliti keperluan mengkaji semula harga siling untuk kit ujian pantas antigen COVID-19 ujian kendiri. Menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Natalinghi, harga maksimum kit ujian ini telah ditetapkan RM19 di peringkat runcit dan RM16 di peringkat borong di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Dari aspek keberadaan bekalan di pasaran, kerajaan telah meratakan kit ujian pantas antigen COVID-19 ujian sendiri ini sebagai barang kawalan di bawah Perintah Kawalan Bekalan Barang-barang Kawalan No. 6 kurungan 2021 pada 24 November pada 2021 yang lalu dan telah dikuatkuasakan pada 1 Disember tahun 2021. Kerajaan sentiasa mengambil kira keperluan dan kepentingan pengguna, terutama dari aspek kecukupan bekalan di pasaran serta mendapatkan harga pelitup muka dan kit ujian kendiri pada harga yang tidak membebankan. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Rasah Chah Kichin. Tambah Datuk Seri Alexander, penguatkuasaan pemeriksaan dan pemantauan oleh bahagian penguatkuasaan KPDNHEP sentiasa dilakukan ke atas item berkaitan di setiap peringkat seperti pengilang, pemborong dan peniaga. Selain itu, akses pengguna untuk mendapatkan kit ujian kendiri ditambah baik tanpa mengabaikan kepentingan aspek kesihatan dan keselamatan awam. Penilaian risiko bencana banjir berdasarkan unjuran perubahan iklim melalui inisiatif Peta Hazard Banjir dan Peta Risiko Banjir sedang dilaksanakan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS. Ia merangkumi 36 lembangan sungai utama di seluruh negara. Menurut Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, pembangunannya dijangka siap pada 2024 dan akan dikemaskini secara berterusan. Jelas beliau, bagi kawasan Lembah Klang, peta hazard 6 lembangan sungai dan peta risiko banjir bagi lembangan sungai Bernam telah siap dibangunkan. Kementerian sentiasa bekerjasama dengan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA selaku urustia mesyuarat jawatankuasa pengurusan bencana pusat selaras dengan arahan Majlis Keselamatan Negara No. 20. JPS dan MET Malaysia juga sentiasa menyelenggara dan menambah baik tahap persiapsiagaan sistem amaran awal di bawah seliaan jabatan terbabit. Hebahan maklumat cuaca dan banjir serta amaran awal kepada pasukan penyelamat akan ditambah baik dengan segera dan penyelarasan bersama dengan pengantaruk akan dipertingkatkan.
Beliau menjawab pertanyaan Wakil Parit Datuk Muhammad Nizar Zakaria. Tambah beliau, di bawah RM ke-11 dan RM ke-12, Met Malaysia sedang memasang 8 stesen radar baharu dan dijangka siap sepenuhnya pada tahun ini. Ia sebagai tambahan kepada 11 buah stesen radar sedia ada. Selain itu, JPS turut melaksanakan program ramalan dan amaran banjir dan setakat ini ia telah beroperasi di lembangan Sungai Pahang, Kelantan dan Terengganu dengan ketepatan 65%. Kementerian Alam Sekitar dan Air Kasah Kelantan menjalankan kajian pembangunan sumber air negeri Kelantan fasa 2 dalam tempoh 18 bulan bermula 26 Januari lalu. Kajian ini untuk mengkaji potensi pembangunan sumber air permukaan di lembangan-lembangan sungai di negeri air pinggiran sungai TAPS. Kesinambungan bagi itu, JPS juga mohon untuk projek PLSB Sungai Kelantan Fasa 2 yang melibatkan komponen empangan sungai lebih yang telah menyumbang sebanyak 60% banjir di Kelantan. Selain daripada itu, KASAM melalui bahagian bekal air menjalankan kajian pembangunan sumber air negeri Kelantan di bawah Fasa 2 di mana kajian ini mengkaji potensi pembangunan sumber air permukaan di lembangan-lembangan sungai di Kelantan untuk cadangan pembinaan takungan air pinggiran sungai atau TAPS, di mana TAP ini mempunyai dua fungsi utama. Yang pertama ialah untuk mengurangkan risiko banjir, yang kedua bekalan air kepada penduduk. Di bawah projek pemuliharaan sungai untuk mengurangkan risiko banjir, KASA membantu kerajaan negeri dengan penyaluran peruntukan bagi melaksanakan kerja-kerja mengurangkan risiko banjir. Pada tahun 2022, terdapat 15 kerja dirancang untuk dilaksanakan di Kuala Krai dengan anggaran kos RM1.1 juta. Ringgit. Datuk Seri Tuan Ibrahim menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kuala Krai Abdul Latif Abdul Rahman. Sabah antara negeri diberi tumpuan tertinggi dalam usaha kerajaan membasmi kemiskinan tegar menjelang 2025. Berdasarkan survei pendapatan, perbelanjaan isi rumah dan kemudahan asas 2019, kadar kemiskinan di Sabah pada 2019 adalah 19.5% berbanding 5.6% di peringkat nasional pada tahun yang sama. Manakala pendapatan isi rumah kasar bulanan purata di Sabah adalah RM5,745, iaitu lebih rendah berbanding purata nasional RM7,901. Bagi mempercepat pembangunan sosioekonomi di Sabah, buat pertama kali satu bab khusus untuk memperkukuh pembangunan di Sabah dan Sarawak telah dirangka dalam RMK12. Antara lain, strategi utama adalah memantapkan penyediaan infrastruktur, menambah baik akses kepada perkhidmatan sosial dan memperkukuh pembangunan inklusif. Dalam pada itu, kerajaan mengagihkan sekurang-kurangnya 50% daripada peruntukan pembangunan asas kerajaan persekutuan kepada negeri-negeri kurang membangun. Kerajaan juga telah menubuhkan jawatankuasa kerja sosioekonomi bagi berbincang dan menyelesaikan permasalahan dihadapi kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Datuk Sri Mustafa menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Sandakan Vivian Wong Sheri. Kerajaan memandang serius salah laku dalam industri sawit. Susulan itu, kerajaan sedia bekerjasama dengan negara Papua New Guinea sekiranya dakwaan daripada laporan The True Price of Palm Oil oleh Global Witness mengenai salah laku syarikat-syarikat Malaysia di Papua New Guinea adalah benar. Sebarang pelanggaran undang-undang, peraturan dan pencabulan hak asasi manusia oleh syarikat Malaysia sama ada di dalam negara maupun yang beroperasi di luar negara adalah tidak dapat diterima sama sekali dan pihak KPKK berpegang kepada amalan kelestarian yang ditetapkan oleh DAKN 2030 dan akan bekerjasama dengan pihak berkuasa negara terbabit untuk mengambil tindakan selanjutnya sekiranya terdapat dakwaan yang berasas.
Beliau menjawab pertanyaan Wakil Klang Charles Anthony Santiago. Tambahnya, pelaksanaan secara mandatori skim pensijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO merupakan salah satu inisiatif utama yang telah dilaksana kerajaan untuk pembangunan industri sawit yang lestari termasuk melindungi kesejahteraan pekerja. Ia memberi penekanan dalam mempraktikkan GAP, penjagaan keselamatan dan kesihatan pekerja, pematuhan undang-undang serta melindungi alam sekitar. Kerajaan berharap agar isu sosial melibatkan golongan lesbian, gay, bisexual dan transgender LGBT diberi perhatian oleh semua pihak termasuk pertubuhan bukan kerajaan NGO dan masyarakat awam, tegas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Idris Ahmad. Kerajaan memandang serius isu berkaitan golongan itu yang semakin membimbangkan akhir-akhir ini. Tegas beliau lagi, sebagai sebuah negara dengan agama Islam sebagai agama persekutuan, LGBT adalah bertentangan dengan agama, moral dan budaya Malaysia. Bukan itu saja, malah perbuatan homoseksual adalah bertentangan dengan undang-undang negara. Bukan saja undang-undang jenayah syariah, malahan juga undang-undang sivil di bawah Seksyen 377 Kanun Keseksaan adalah menjadi satu kesalahan bagi mana-mana orang yang melakukan persetubuhan yang bertentangan dengan aturan fitrah. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Kemaman Cik Alias Hamid. Tambah Dato' Idris lagi, kerajaan melalui Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah mengambil inisiatif membangunkan Pelan Tindakan Sosial Islam PTSI 2019-2025 bagi menangani gejala sosial dalam kalangan masyarakat, terutamanya permasalahan sosial yang dihadapi masyarakat Islam di Malaysia. Penjenamaan lokasi baharu ibu kota adalah hak mutlak sesebuah negara selagi tidak bersifat provokatif dan permusuhan. Timbalan Menteri Luar Negeri Datuk Kamarudin Jaafar berkata demikian menjawab Ahli Parlimen Kota Kinabalu yang membangkitkan penggunaan nama Nusantara oleh Indonesia untuk ibu negara baharunya di Kalimantan. Tan Sri Yang di-Pertua, penjenamaan atau lokasi ibu kota adalah hak mutlak sesebuah negara selagi ianya tidak bersifat provokatif dan permusuhan. Seperti sedia maklum, pendirian dan dasar luar Malaysia ialah untuk terus meningkatkan hubungan diplomatik yang erat dengan semua negara, terutamanya negara jiran seperti Indonesia. Dalam soalannya, Ahli Parlimen Kota Kinabalu Chan Fung Hin membangkitkan nama Nusantara sepatutnya merujuk kepada kawasan keseluruhan Kepulauan Melayu termasuk Malaysia, Brunei dan Singapura. Berita Parlimen 10 Mac 2022 berakhir di sini. Layari portal berita RTM di berita.rtm.gov.my untuk perkembangan